Jika mahasiswa lain menghabiskan cuti hujung minggu dengan aktiviti harian, sekumpulan penuntut Universiti Melayu UM Kuala Lumpur memilih menyediakan kemudahan pendidikan tuisyen percuma kepada pelajar di sekitar lembah pantai yang berhampiran kampus. Sejak April lalu, setiap Sabtu bermula jam 8 pagi hingga 1 tengah hari, masa terluang itu dimanfaatkan 22 tutor dan juga mahasiswa Universiti Awam Berkenaan untuk mengajar 70 pelajar daripada golongan keluarga berpendapatan 40% terendah B40. Mahasiswa ini mengerah tenaga memberi bimbingan dan tunjuk ajar dalam pelajaran kepada pelajar berkenaan secara percuma. Tuisyen percuma Smart Tutor itu dikendalikan bawah Sekretariat Sukarelawan UM Sektrum, memberi manfaat kepada pelajar tingkatan 1 hingga 5 dari projek perumahan rakyat PPR Pantai Permai dan Bukit Angkasa Kerinci. Ahli jawatan kuasa Sektrum Nurayan Atila Safziri 20 tahun berkata, Smart Tutor yang dibahagikan mengikut tahap pendidikan pelajar dan dikendalikan sepenuhnya sukarelawan yang terdiri daripada mahasiswa UM daripada pelbagai latar belakang jurusan pengajian. Sekarang ini kami mempunyai 22 orang tutor yang mengajar untuk program untuk bawah program ini, dan kami juga ada pelajar seramai 80 orang pelajar. Kami dah khususkan sekarang yang mengajar bahasa Melayu adalah mereka yang ambil kos bahasa Melayu. Jadi salah satu sebab kenapa program ini adakan adalah untuk latih diri mereka untuk mereka sendiri untuk dapat praktikal lah apa yang mereka belajar. Khususkan program ni untuk pelajar-pelajar dekat area lembah pantai dan sekitar Universiti Melayu, supaya diorang senang nak datang untuk dapatkan tutor yang percuma yang hanya memerlukan yuran pendaftaran sebanyak RM20 sahaja. And mula-mula, selalunya mula-mula, tapi disebabkan tutor baru, kita orang tutor baru. So, the student awal-awal tu dia nak get along dengan tutor baru tu macam biasa susah sikit kan. Tapi kita orang tak endahkan sangat. Bukan tak endahkan sangat. Kita orang cuba atasi masalah tu dengan try to main game dengan orang. Saya ambil soalan-soalan trial. Contohnya kalau form 3 saya akan ambil trial PT3 lah. Soalnya dekat internet ada. Okay. And untuk SPM, try SPM also dekat internet. Banyak rujuk pada internet eh. Betul, tapi cara untuk menjawab tu saya applykan sikit apa yang saya dah belajar lah di asasi dan di degree. Bosan, maybe ada beberapa sebab, antara sebabnya salah kita lah. Terlalu bosan, terlalu kali aku kan. Apa yang awak buat? Sampai saya buat ialah saya engage dengan orang tu personally, saya tanya dia. And saya try buat lawak lah, dan selalunya diorang gelak lah, alhamdulillah. Ambar lah, jarang kata saya ambar lah. Sebelum kita tahu, and of course tu buat game lah. Game akan buat kandang kita, menarik. Seram, belajar guna kertas. Saya pun jenis yang jarang guna kertas dalam kelas. Sebab diorang puding. Bila masuk sini, tutor dia terangkan macam secara detail. Kalau macam kat sekolah kan, cikgu kena cover banyak topik. So kat sini dia boleh fokus apa yang diorang betul-betul lemah. Sebab diorang tak straight to the point. Diorang macam ada juga diorang bagi aktiviti-aktiviti. So macam kadang-kadang tu ada aktiviti kumpulan. So macam tak terlalu stress lah kalau belajar dengan diorang.